Aceh yang baru saja pulih daripada tsunami pada tahun 2004 digegarkan dengan gempa berukuran 8.9 pada skala Richter. Dan pada bencana 8 tahun lalu itu, Mercy Malaysia merupakan pasukan pertama yang tiba di bumi Aceh. Kami bawakan Timbalan Presiden Mercy Malaysia Profesor Dr. Mohd Ikram Mohd Saleh bagi menerangkan perspektif tsunami di Aceh.